Hello, kita aku hari ni dengan siapa? Dengan Cikgu Ahmad Din. Ah, mari rumah dia. Kita nak pergi mana ni? Cikgu, kita nak pergi mana cikgu? Makan roti canai kari kambing yang sedap dalam wilayah. Oh, kari apa? Roti canai kari kambing yang sedap sekali di dalam wilayah tengah. Oh, wilayah tengah. Okey, kita mari rumah okay, dia. Yeah. Ada benda pelik sini ni. Nak tengok tak? Nak tengok? Okey. Kita pergi cari cikgu. Alam Damai Vista ni, tengok tu. Pondok sekuriti dia. Bandar dia. Sekuriti atas kece. Sekuriti patung. Bye-bye dengan security. Ramai orang ni hari ni. Oh, tengok tu. Ramai makan roti canai ni. Hello, selamat pagi. Inilah yang saya katakan roti canai kari kambing, di mana satu destinasi makanan yang cukup tersohor di Kuala Lumpur, okay, di wilayah tengah. Dan hari ini kita bersama dengan aku untuk menikmati roti canai kari kambing. Kita boleh masuk ke dalam, ya. Beh, restoran ni nama ke apa? Canai kari kambing. Di canai kari kambing. Kari kambing. Eh, pusing ba? Bawa helikopter. Tak boleh lah, bawa takut lah, bawa. Bawa, bawa. Okey. Oh, besar dia. Tak ada malu bang. Ini dekat sini ada satu jenis roti, dia bagi roti cikgu kan? Roti cikgu? Ya, roti cikgu buat. Cikgu sendiri yang buat. Macam mana roti cikgu? Tunjuk sini. Tunjuk biji cikgu, roti cikgu. Tak ada. Tunjuk biji roti cikgu tu. Tunjuk roti cikgu. Ini namanya roti cikgu special. Oh, roti cikgu special. Dia akan berubah. Okey, kita dah ni tengok tu. Ramai hari ni. Roti canai di mana ni? Di roti canai kari kambing Seri Perindu. Di mana ni? Di Ceras lah, Alam Damai Ceras. Ramai tengok tu. Ramai dah. Okey, roti canai. Roti canai kari kambing. Bau sedap ni. Tapi ada keistimewaan dia lagi. Sebab cikgu kata, cikgu tolong explain sikit. Saya kenalkan satu jenis roti, satu jenis masakan roti yang kemudian dia orang namakan roti canai cikgu. Di sini. Sebab cikgu yang cara masak. Okey. Yang ni panggil roti cikgu. Okey, jemput cikgu. Okey, sebut makan. Okay, jemput. Makan. Say something.
bau dia atas meja tu, bau lah, sedap. Bau sedap. Okey, waktu makan tu, oh, tengok. Makan lembut je. Hmm. Sedap. Lembut lah. Very nice. Very nice. Roti dia? Roti cikgu memang sedap lah. Speechless. Roti boleh makan saja. Tidak kuah. Tidak kuah pun boleh makan. Orang kata apa lah? Garing. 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 Lemak berkrim. Lemak berkrim. Macam iklan lah, lemak berkrim. Banyak. Alright. Ni lah. Oh, licin pinggir. Tengok tu. Pinggir licin habis. Sedap weh, look.